Okay, welcome back to my channel, Buzari Halim. Okay, kali ni kita ada R25 V3 ABS. Kali ni dia dah dilengkapi dengan ABS. Okay, tengok bahagian depan ni dah ada baru lah. So dulu waktu V2 tak ada kan, sekarang yang baru ni dah ada. So tengok tayar dia masih pakai tayar road cleaner, saiz 110/70 bahagian depan. Kalau lebar ni, lebar aku tak sure. Aku ada baca yang mengatakan dia lebar sekarang adalah 730mm. Kalau dulu 720mm. So 1 cm beza, tak tahu kat mana. Okay, tengok bahagian kanan dia. Bahagian kanan dia sekarang dah pakai signal signal ni LED. Dulu dia pakai mentol, pakai bulb. Sekarang dia LED dah. Enjin dia. So by the way, enjin dia berkapasiti kan masih sama 249cc, double overhead cam, 8 valve. Tapi yang aku dapat info, dia sekarang dah 2.5 liter punya minyak. So dulu 2.4 kalau ikut info lah. Tak tahu yang betul dia macam mana. Kalau tangki dia masih sama. Tangki dia 14.3 liter. Ni tak, kunci tak ada, so aku tak nak buka. Tapi yang aku tahu function dia sama je macam itu. Okay, so belah kanan kita ada kill switch. Kill switch dia tak pakai tekan dia macam ni mati, tengah, lepas tu bawah ni start. Ada spring macam tu, lepas tu boleh matikan dia balik. Kemudian dia ada hazard light. Tepi ni macam biasalah ada pass light, high beam, toggle, lepas tu on, and then signal kiri kanan. So kita tengok lagi bahagian belakang kanan dia. Aku suka dekat bahagian exhaust dia ni. Exhaust dia bagi aku nampak kecil. Dia tak macam tabung besar sangat. Kalau aku tengok video aku sebelum ni, 550 lain besar. Ni nampak macam nice. Lagipun warna hitam so dia tak nampak besar sangat lah. Kalau tengok display belakang pun ada ABS lah, 2 channel. Aku nak cakap dia adalah 2 channel ABS. Tapi belakang ni dia 1 port sahaja. Tak apalah, dah port tak apalah. Yang penting sekarang dah ada 2 channel ABS. Signal belakang sekarang dah LED. Dulu dia pakai mentol kan dengan LED. Lampu belakang masih sama, guna konsep yang sama, bentuk Y macam MT, Y10 tu. Walaupun tayar belakang masih road winner juga. Saiz 140/70. Lampu depan dia sama juga, masih LED. Tengok signal belah kiri dia. Tak tempat nak tengok dia punya poket, dia tak nampak di sini sebab kedai ni tak bawa keluar. Yang aku dapat info, dia ada 2 color, satu orange links, satu lagi warna biru blue kan. So untuk variasi yang ada ABS ni ada 2 sahaja color, orange dengan biru. So kita close up sikit lah, tengok bahagian stripe dia macam mana. So ni stiker ni ada emblem sikit lah, dia tak typical straight sangat. Kalau tengok dekat orange ni ada glitter sikit. Okay, ni ada simbol R25 dia, emblem Yamaha kat sini, tank dia. Kursi dia ni, kursi pula, dia punya seat ni lembut lah, tak keras sangat. By the way, seat height dia adalah 780mm. Lagi rendah daripada Ninja 795 kan, ni 780. Rendah, memang rendah. Kalau ikut tengok dari sini macam agak lebar juga ke lebih kurang, aku tak sure lah. Close up sikit bahagian sprocket dia gunakan sprocket DID. Rantai DID. Sprocket dia punya size dia aku tak nampak lagi. Dapat nak sedup lah bawah tu. Tak boleh nak ubah. Kita close up lagi lah, tengok macam mana. So dekat bahagian sini dia macam matte black. Dekat belah sini nampak dia engrave. Ni bukan stiker memang dah tanam. Dia tanam.
dia punya bagi aku lah, dia punya brake lever dengan gear lever ni agak macam typical sangat lah, warna silver biasa je. Tapi okey lah, kalau hitam pun biasa juga kan. So ni korang akan tengok lah. Tapi asal yang MK ni silver yang hitam tak tahu kan. Kalau ada dua colour. Dia punya brake bar atas ni agak besar juga. Meter ni dah guna LCD, sampai aku sama macam yang lama punya. Tadi cakap pasal seat height kan. Seat height dia adalah 780. Sampai naik sikit tengok macam mana. So kalau korang tengok ni, kaki aku boleh jejak paruh. Bagi aku dia memang rendah lah. So untuk berat dia pula bagi 166 kilo berat dia, aku nak bagi tahu. 166 kilo ni sekilo lebih ringan daripada Ninja. Ini berat basah dengan full tank dan juga full engine oil. So harga dia kalau loan macam ni lah. Ini harga loan bukan harga badan dia. Aku tak sure 20 something tak silap. Okay, nanti kalau siapa yang tahu harga dia boleh komen kat bawah. Dua variasi, orange satu lagi warna biru. Jangan lupa dia masih lagi 2 silinder. Biasalah 2.0 kan, 2 silinder. Cuma inilah, ini yang paling orang tunggu-tunggukan, ABS. Memang ngam ada buat masuk tahun ni, dia nak lawan market dia kot, dengan Kawasaki ke apa ke. So memang nice. Tak bahagian bawah sikit. Bahagian clutch tu tak silap aku bukan flipper, dia hanya wet clutch multi disc biasa. Aku tak sure, tapi kalau flipper korang komen kat bawah kan. Kalau aku salah, dapat nak selup lah bawah tu. Tak boleh nak ubah. So itu saja info yang aku dapat. Kita just dapat tengok sahaja test ride semua tu. Aku tak tahulah bila dapat test ride motor ni. So macam tu aku cakap, pembaharuan dia daripada ABS. Lepas tu kita ada ni signal LED depan dan belakang, tak pakai mentol dah. And then katanya lebar dia adalah 730mm. Sekarang aku pun tak sure mana satu lah. So itu antara sedikit sebanyak info yang aku dapat tentang motor ni. So apa pendapat korang boleh komen kat bawah. So insyaAllah kalau dapat lah, mana-mana kada dapat test ride ataupun ada owner yang dah angkat motor ni, boleh info kat aku. Aku kalau boleh nak buat close up lagi lah, dan nak tengok onboard experience dia macam mana. Okay, so guys, thank you for watching. Don't forget, every day we learn something new. I'll see you guys in the next video. Ciao.